Assalamualaikum, jumpa lagi. Hari ini saya ada 2 keping dada ayam, beberapa hiris lobak merah, cendawan butang dalam tin, saya gunakan 1 tin, hirisan bawang merah dan bawang putih, halia dihiris, cili merah dan cili hijau dibelah, dan sos tiram 2 sudu makan, dan sayur fucuk dan soun yang saya rendam. Garam dan serbuk perasa. Ini semua bahan-bahan untuk menu hari ini. Panaskan sedikit minyak di dalam kuali. Tumiskan bawang merah dan bawang putih sehingga berbau harum dan agak garing. Apabila sudah agak garing, masukkan halia. Halia yang telah dihiris. Goringlah bersama bawang putih dan bawang merah. Sekarang saya masukkan isi-isi ayam. Selepas 4 ke 5 minit, saya masukkan hirisan lobak merah dan terus saya masukkan cendawan. Cendawan ni boleh juga dibelah, puan-puan. Tapi saya suka tengok cendawan dalam keadaan bulat-bulat macam tu, macam butang baju. Saya masukkan sos tiram. Sekarang saya akan tutup bahan-bahan yang saya tumis ini untuk menjadikan cendawan dan ayam tu betul-betul masak. Saya tutup selama 3 minit. Setelah 3 minit, saya masukkan serbuk perasa dan garam. Kemudian saya tambahkan sedikit air dan tunggu hingga mendidih. Apabila bahan-bahan ini kembali mendidih, saya masukkan sayur fucuk dan soun. Kacau lagi sehingga kedua-dua bahan ini masak. Apabila soun bertukar warna jernih, bermakna dia dah masak. Sekarang saya nak masukkan irisan cili merah dan cili hijau. Masakan saya ni dah nak masak, sekejap lagi dah masak.
tunggu lagi, kita kacau-kacau sekejap. Ada masa. Okey, bolehlah kita tutupkan api. Wow. Menu hari ini, masak ayam bersama cendawan butang dah siap. Saya dah masukkan ke dalam pinggan. Bolehlah dinikmati bersama nasi putih. Terima kasih semua kerana sudi menonton video saya hari ini. Jangan jemu-jemu ya. Tunggu lagi video-video yang akan datang. InsyaAllah. Jumpa lagi.